Kita tak tahu duit itu kita akan dapat sepenuhnya jika kita dah mati ataupun waris kita juga. What's up guys? Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada korang semua yang sudi menonton saya sembang. Aku Faizwan. Episod kali ini tentang perkara penting yang perlu korang tahu tentang air sinar. Jika korang nak tahu, jangan skip video ini. Dan bagi korang yang belum subscribe channel aku saya sembang, please klik button subscribe dan jangan lupa share dan like video ini guys. Terima kasih. Empat perkara penting yang aku nak maklum melalui video episod kali ini. Perkara penting yang pertama, jangan sesekali share maklumat tentang air sinar di public ataupun post di public. Apa? Apa yang korang dapat? Apa yang korang telah diupdate? Jangan pamerkan butiran-butiran penting seperti nama penuh, nombor IC dan juga nombor telefon. Sebab apa pihak daripada SP banyak kali dah pesan kepada kita, please jangan sebarangan share-share maklumat tentang akaun satu ataupun akaun dua daripada KRSP. Sebenarnya akaun satu buat pertama kali ni boleh dikeluar sebelum tempoh matangnya. Jadi, berhati-hati mengeluarkan korang punya segala maklumat-maklumat. Lebih-lebih lagi kalau korang posting di social media. Manalah tahu ada orang yang sedang memahati dari masa ke semasa mereka akan tuju ke tempat korang untuk cuba melakukan sesuatu yang tidak diingini. Yang kedua, jika korang pergi ke website icina.klsp.gov.my ada empat option kat situ. Okey kalau tengok yang paling kanan sekali iaitu option pembatalan ICINAR. Korang kena berhati-hati. Di mana melalui soalan lazim ICINAR ada mengatakan jika korang mohon sahaja pembatalan ICINAR maka selepas ini tiada lagi ICINAR boleh dipohon. Ingat tiada lagi ICINAR boleh dipohon lagi. So sebab itulah korang kena berhati-hati jika korang terklik button pembatalan ICINAR. Tapi bagi korang yang mampu dan tak memerlukan air sinar, sekalipun korang boleh lakukan. Sebab apa? Itu hak korang. Yang ketiga, setelah korang buat permohonan baharu selepas tarikh 8 Mac 2021. Selepas itu, ada keluar notifikasi yang mengatakan 5 hari proses setelah korang buat permohonan dan sebagainya. Dan juga ada orang bertanya, bilakah pembayaran bakal dibuat? Korang kena tunggulah selepas 5 hari dan jika korang nak tahu lebih lanjut, korang boleh pergi ke iAccount yang mana sebelum ini aku ada maklumkan tentang pendetailan segala proses-proses yang berlaku di dalam akaun satu korang. Okay, melalui i account yang mana aku ada sediakan link di ruang description kat bawah dan bagi korang yang tak tahu aku ada sediakan okey di akhir video ini cara, cara bagaimana korang daftar i account ada orang tanya perlu ke ada i account contohnya korang ada account bank tetapi korang masih lagi menggunakan buku Cilah tidak sebab itulah korang ada Maybank to you yang mana korang boleh tengok dan monitor segala kemasukan duit ataupun aktiviti-aktiviti lain yang korang boleh lakukan melalui bank back to you contohnya. Begitu juga dengan iAccount. Jika korang nak buat pengeluaran melalui situ ataupun korang nak monitor segala maklumat-maklumat kemasukan dividen, pengeluaran dan macam-macam lagi korang boleh lakukan melalui iAccount sendiri. So, korang rasa penting ke tak penting? Dan yang keempat, ada orang tanya juga, perlu ke keluarkan iSynap? Untuk pengetahuan korang, account satu ini Inilah masanya untuk korang ambil sedikit sebanyak hasil titik peluh korang yang bekerja selama bertahun-tahun. So, maka peluang ini korang grab sahaja. Sebab apa? Kita tak tahu duit itu kita akan dapat sepenuhnya jika kita dah mati ataupun waris kita juga. Ingat, tak semuanya, tak 100% duit itu akan dapat ke waris kita setelah kita tiada nanti. So, inilah masanya peluang untuk korang grab hasil titik peluh korang sendiri. So, begitulah perkongsian aku dalam episod kali ini diharap sedikit sebanyak memberi info tentang perkara ini. So, bagi korang yang belum subscribe channel aku saya sembang, please klik button subscribe dan jangan lupa tekan notification untuk dapatkan video-video yang terbaru daripada channel saya sembang. Aku Faizwan, Assalamualaikum.